Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Sekarang aku ada kedai bandel. Aku ada kat kedai bandel Taman Universiti Sekudai Johor. Aku dah jumpa first item aku. Full print, man. Sebab aku selalu jumpa baju one piece. Tapi like dia baju dia saiz kecil lah. Ini aku dapat pit 24. Memang cun lah. Memang ngam-ngam pit aku pakai. Design ni lawa. Depan besar, belakang body print. Dia long sleeve. Tapi tak apa lah. Nanti aku potong sikit lengan dia tu. Lepas tu boleh pakai. Pergi jalan-jalan. Okay, next aku ada satu lagi barang aku jumpa kat depan ni. Review kat korang. Baju promoti I am Toyrus. Baju ni dah tak keluar eh. Dah bankrupt lah company ni. Dia size S aku rasa. XL budak. So muat size S lah. Dalam pit 19-25 macam tu lah. Dua helai. Korang stay tune. Tengok lagi. Dah jackpot. Dapat kapal. Apa pun kapal. Tak gilded ni. Baju-baju avatar ni. Dengan satu singa Jepun. Kola lawa. Masih menyelam lagi. Masih mencari luck. Baju askar banyak ni sini. Fuh, Yankees. Ingatkan Yankees. Tikis. Ni rare tu ni. Tak boleh nampak dah. Kondisi pun lawa tu. Dia pernah timbul. Dia pernah timbul eh. Nampak? RM18. Tag dia pun tak dikis. Tengok, kalau boleh adjust. Lagu sikit, bagi lancak sikit lah orang kata. So aku boleh cakap kuat sikit eh. So aku habiskan dulu, takut copyright.
guys. Aku nak tunjuk korang ada beberapa helai tadi aku jumpa kat depan ni. Lawa agak tu, sekejap cari balik. Dia ada naga tu. Memang style. Okay, ni pula waffles. Baju jenis-jenis jangan pakai kot ni. Aku pernah nampak orang jual dekat mana kan? Dekat Facebook ke apa, sampai RM80. And sold out lah dia jual. So aku jumpa satu baju naga tadi. Sekejap aku cari balik eh. Orang santai dulu, layan dulu apa yang nampak. Ada baju naga. Oh ni ni, nice tu, sumpah nice. Cuma aku tak faham lah apa yang dia cakap. Mighty Crown Entertainment present tahun 2004. Tu ni ada Doraemon punya karakter. Apa nama dia? Giant, Giant. Tapi mungkin baju parody je sebab datang dengan tag Jalan. Jalan. Okay, tu apa lagi aku nampak kat sini ya? Yang naga tu menarik lah. Cuma aku tak tahu lah aduh, adakah aku patut ambil ataupun tidak. Kita tunggu nanti dulu. Sekejap lagi aku putuskan. Kita tengok bajet kita. Okay, slow-slow santai. Right. And then kat sini tadi kawasan RM5 juga. Aku jumpa apa? Ini dia barang yang aku jumpa tadi. First aku ada North Carolina tahun 2004, 2005, NCAA Final Four back print dia tu. Kau tengok statistik dia, Chicago Religion. Eh, apa dah ada tulis Final Four 2004. And then lagi satu, ni dia surprise sikit. Dia mari dengan tag, tag apa ni, jersey size S. Grafik dia apa, mantap siap ni. Ni yang lawa tu, memang lawa tu. RM5. Aku tak pasti ada copyright ke tak ada. Aku belum sempat tengok lagi tadi. Kita cari dulu copyright dia. Okey, ada copyright eh. Tahun 2000. Berapa apa? 2002 ke? 2002 vintage mat. Dua lain aku dapat. And then ini tadi aku tengok serious style. Baggy eh, tapi unbrand. Allah, jatuh pula dia. Tak apa, sekejap aku gantung balik. And then baju ni tadi University of. Ini baju University of Virginia. Size Jun, RM10, size M. School of Medicine. Okay, itu 4 lay. Harvard University lah. Memang nice. Medicine dia jadi macam, dia macam kudam, kudam sikit lah. Toki, toki. Okay, santai. Kedua, champion check shirt. Mana baru nilai kata kan? Cukup ke tiga? Tiga sepuluh. Enam. Cukup lagi satu lah. Right? Okay, boleh. Okay, mana dia kena tukar? Tambah lagi satu, tiga sepuluh. Dia nak tambah lah. Tambah satu. Satu. Satu lagi. Satu katun sikit. Settle. Depop guys. Dengan tag Mastermind. RM5. Lawa tu sebab dia print LV punya design. Hello.
Baik sel eh. Baru tengok Japan. Lepas tu tengok Mastermind. Eh, Mastermind memang Japan punya barang. Jadi kalau kau tengok tag mana sel? Mastermind. Lepas tu tengok ni tekorak ni. Oh, okay, betul lah Mastermind. Aku tengok tag saja tadi tu. Apa ni? Saju je. Ini memang lawa pun tu. Serius lawa. Basuh kotor-kotor je ni. Oh, yeah. Depot. Itu je lah kot video aku kali ni. Thank you korang tengok video sampai habis. Tolong like, share and comment. See you guys next video. Bye bye.